الله عليك. Ya, barang baik. YouTube. Okay, thank you. Okay. Gambar video. Ayam kunyit, daging goreng kunyit, ayam usuk Jawa, ayam rempah. Ah. Ada kuah dua, kuah kari ada kuah lemak dia. Wah, oh, sambal berapi inilah sambal berapi. Lain daripada yang lain. Tetap. Tegur. Ayam lah.
Ayu garlic. Letak black pepper. Chili sauce. Blogger, blogger. Blog, YouTube, okay. YouTube. YouTube. Yeah. Malaysian? Are you Malaysian? I'm Malaysian, yes, yeah. I'm Malaysian. Yeah. What, YouTube? Your channel, YouTube? Yes, yes, I can give you food and drink. Food and drink. Then you type in Ramadan 2022.